Hari ini kita akan bermain game yang bertajuk guys The Bat House. Tajuk ni game horror malam ni, game horror. Kau tengok dah belakang tu. Belakang tu macam ada kolam-kolam guys. Ni take kedua eh. Ni take kedua action. Record yang kedua aku tak tahulah. Berapa kali aku kena berlakon bercakap depan eh. Intro ni. Nampak okey dah, okey nampak eh. Okey eh. Saya baru lepas nangis bang. Harap perasaan sedih jadi seram malam ni tengok live baca ya ke? Okey okey. Oi okey okey. Harap okey dah Ida. Okey eh. Sejak bila live weekday cam? Minggu ni. Minggu ni yuyu, minggu ni. Sebab aku ada masa. Rumah mandian. Okey ke? Okey ke? Jap tengok. Macam okey. Try buka kredit. Kredit dia kosong. Memang tak nak tunjuk kredit ke? Yuyu, thank you for gift. Oh, dia keluar. Tapi lambat. Tapi lambat. Thank you, Yuyu, for gift. Thank you, Yuyu. Okay, jom. Tanpa muasa, guys. Kita go je. Tak apa. Minta maaf, guys. Siapa yang yang lambat masuk tu, tak apa. Aku go je. Pagi ni lama. Jom, kita go. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Welcome to the stream, Ustako. Welcome to the stream. Selamat datang. Selamat datang. Takut kambing. Yeah. Ay, pukul-pukul lagi sini. Nasib baik sini gelap. Aku tak boleh. Aku not strong. Aku tutup. Tak boleh. Tak boleh guys. Aku tutup. Okey dah. Okey. Bahaya, bahaya. Dah lama start ke? Baru je. Okey. I tired of working at the company. I need to quit the job and it's not healthy. Quit and go to the countryside. But I don't have that kind of money. What is this mess? A flyer. This is it. Rent is free if you work at Bat House. So, mamat ni baru berhenti kerja, guys. So, dia cari kerja. Dia jumpalah pekerjaan baru. Rumah mandian ni. Rumah tempat mandi ni kan. I can damn now. Let's move up now. Okay. Tak lah. Sebab kena rotan. Sebab gelat tak pergi ngaji. Risau. Alhamdulillah, tak lambat. Kan? Alhamdulillah. Okay, room 203. Gotta bring my stuff first. So, bilik mamat ni 203, guys. Macam biasa kau make boss ni. Jom, kita dah lambat 20 minit sebenarnya ni. Aku dah lari pada jadual eh. Bang. Semat bang. Okay. Okay, garu-garu badan ke? Isap rokok. Tak ada tengok mama, bahaya. Harap-harap jangan lag, guys. Tak lag eh. Alhamdulillah, dah sebaik. Tak lag eh, mantap. Okay. Estaco, thank you for 2 vision bottle. Tito Studio biasa guys. Dia ada lagging. Ada problem lagging. Aku tak tahulah bug dia. Aku pelik tu lah. Okay, jom. Kita nak kat semua barang kan? Dah semua kan? Okay. So, mamat ni bawa habis kerja tau guys. Bawa berhenti kerja. Dia dah berhenti kerja lama. So, dia cari kerja baru. So, kerja baru ni lah. Kerja baru dia. Dapat rumah percuma pula tu. Ada quarters guys. Alamak, tak ada bukok. Siapa sampai tu? Atok tu nak lidah guys. You stink. You sweated a bit. Aku busuk guys. Tak mandi. Biasalah. Baru terkerja kan. Mesti lah stress. Tak mandi. Suruh aku mandi. After you done moving your stuff, come meet me at the local bed house. There is thing I want to tell you. Here. This is the key to your apartment. Welcome to the town. Betul. Grafiknya blurry gitu kan? Blurry. Aku lupa. Sekejap. Ni. Aku off ni. VSN ni. Aku lupa. Nasib baik beritahu. Dia blurry sikit. Dia memang estetik sikit lah guys. Okay, aku tutup filter tu. Sebab aku tak suka kalau ada filter tu. Sakit mata aku. Okay, bang. Abang, berapa banyak movie abang berlakon dah, bang? Mesti dah bersara kan? Tu buka tempat pemandian panas tu, bang. Okay, bang. Saya masuk dulu, bang. Yang kacau saya, bang. Enter department. Yes. Botak dia macam itulah. Atuk Doraemon sis when jadi gini ni. Atuk Doraemon eh. Rumah dia. Simple je lah. Untuk low budget, dah diam lah. Dah mula start diam lah. Aku tak boleh kena dia diam ni. Dia start ni. Kotor sangat ni. Kotor sih. Ini rumah tak aku ke? Dia bagi aku satu tilam je. Bagilah aku TV ke apa? Ini apa? Ni ada benda boleh interact. Aku interact. Macam mana ni? Hai. Macam aku interact guys? Aku nak letak barang macam mana?
Ada benda boleh interact. Dia bisikkan. Hai Chal, lambat sikit masuk baru balik je ke? Hai, jom nak mandi. Okey, terus ya. Selamat datang. Aku kena keluar balik ke? Kunci memang tak nak letak ke sana. Tak perlu letak kot. Aku rasa kena letak barang lah guys. Tapi tak tahu lah tempat apa pun. Hai. Ada apa kena letak ke? Tak ada pun. Hai. Abang dah mandi ke tu? Belum, belum. Tak boleh lah. Aku rasa tak apa-apa kot. Jom keluar. Biasa kalau ada lubang nanti ada orang mengintai kan? Toilet dia mana? Tak ada. Maybe kena pergi back house tu kot. Jom, jom. Aku rasa... Jom, jom. Ke back balik. Pergi... Apa? Dia kata... Back house. I need to bring my stuff on lah. Kena letak balik lah guys. Barang tu. Tak boleh, tak boleh. Kena letak tu. Oh! Tekan tab guys. Okay, okay. Aku faham, aku faham. Ah, baru faham. Oh, samalah guys. Gini. Gini sama macam... Ah betul. Dia sama macam apa yang aku main game Night Shift tu. Okey, apa. Baik tak payah sewa kalau tak ada toilet, itulah masalahnya. Tak kan, ni tak sewa Estaco. Dia bagi percuma aku duduk sebab aku kerja dekat back house tu. Macam tak kerja ke? Tak kerja. Eh, hai Chang, hai Zati, aku tu swim. Tak kerja. Dah beritahu kan, minggu ni free. Aku nak letak barang tu. Okey, bau betul guys. Ah, jom. Ni kalau tengah malas sakit perut, sanggup tunggu esok pagi je. Itulah. Tak mandi keluar eh. Tak ada tandas ke? Dia kena pergi rumah mandi kot. Ada tandas eh. Tapi kan tilam dia pun kotor pun. Kan? Mana guys? Aku boleh lalu dah. Aku nak kira ada bug ke apa? Tekan tab. Dah dah. Woi. Ada anjing. Sini ke? Siapa ni? Oh, Tok Sami. Ni Tok Sami kau rasa. Man, look we have here. The new one, presume. We welcome you with open arms. Smile. Okay, smile. You are working hard to get the back house running again. I hear. I would do that if we are with you. And beside. I said present probably you're around. I strongly. Stronger. Strongly? Ingat-ingat cakap stronger guys. I get blessed here at my temple. Ni Sami guys. Nanti dulu lah. Bang botak dengan baca doa. Nanti dulu. Ah! Kenapa dengan dia? Dia pergi apa tu? You are protected. Oh, for now, smile. Please come back anytime. Anything you feel strange, smile. Ya tahu, dia tadi senyum je. You must bring offering. The monetary offering. The God will abandon you. Smile. Ya, dia tadi smile. Pendenuh aku. Dia bagi aku bagi. Aku apa guys? Kena jumping. Semua kereta botak-botak kot kan? Ini dia punya record. Dia punya apa? Temple lah. Okay, sekarang kita kena pergi rumah mandian tu. Kat mana rumah mandian ni guys? Ujung ke apa? Oh, ni rumah mandi guys. Okay. Sebab aku perempuan kan? Aku lelaki ke kanan. Ha. Ke kanan. Betul lah kan? Ah, itu dia pakcik dia. Pakcik! Ah, so you came. Welcome. Oh, welcome. Hei. Pelan-pelan nak berampu dah. You see the flyer right? No need to pay the rent. You work at my house. No rent. Nampak? Percuma guys. Tak ada bayaran. Aku tak suruh rumah pun. Free. Pakcik dia sponsor. Oh, and there's no shower in your room. Itulah cara aku nak mandi. So you have no choice. Aku mandi sini lah rasanya. Oh, sorry. If you work here, you can use the bed at the end of every shift. So aku boleh mandi sini guys. Sounds like a deal ha? Haa. So a deal lah. Memang deal lah. Tak bagi toilet pun semua. Tempat mandi pun tak ada. Haa. Kapur botak ke dia? Kapur botak. Kapur botak eh. No. Alright now. Let's get started right now. See here.
Please do all the tasks written on this board. Oh, ada task guys. Ah, lebih kurang macam late night shift lah guys. If you have any question, keep it to yourself. It isn't much difficult to run at the bad house. Good luck. Ah, okay, pakcik. Customer kami. Ha? Customer kami. Awak, ajarlah aku dulu. Alamak. Ah, jenuh. Aku pegang kunci je tadi. Buang ke? Eh, jangan. Oh, customer sampai dah. Bagilah aku, ajarlah aku dulu. Razo. Razo towel paint. Ada soalan? Ada soalan jangan tanya dia cakap, ya ke? Oh, rumah apa tak ada bilik air, tak ada mandi sekali itu. Nak mandi tempat mandi jauh pula, itu masalah. Aduh. Eh, guys, thank you. FYP sikit malam ni. Thank you so much. Yang sudah di malam ni. Okay. Aku, so, aku kena siapkan Razo. Razo apa? Razo apa? Razo. Takut. Razo. Nah, Razo. Okay, Razo. Towel. Dia nak towel, guys. Bagi dia towel. Lepas tu, duit shilling. Duit shilling perlu tak mana? Tong sampah ke? Tong sampah ke sini? Pot mana? Oh, sini. Ingatkan pot sampah, guys. Mana tahu pakcik ni tak betul. Pakai tong sampah, tak duit shilling. Oh, okay, okay. Okay, satu ke semua, guys. Senang je, guys. Eh, gelap lho. Huh? 29 years old. Missing. Wow, belakang. Belakang. Jangan baca. Missing 29 years old resident. So ada budak 29 tahun missing guys. Hilang. Tak tahulah. Hai Chas, sudah lambat. Hai, aku tengah stream. Ah, muka dia serang guys, nampak. Dia macam kereta anime yang aku selalu tengok. Tak nampak mata guys, aku tak tahulah. Okay, sekarang dia nak apa? Towel pit. Towel. Okay, dua je lah. Oh, macam dia nak towel je guys. Dia nak apa ni? Towel. Wah, aku nak towel, buang je lah. Pit. Aku lupa. Betul lah macam late night shift. Kalau ambil barang ke, dia simpan. Okey, dah ke makcik? Pendek je makcik. Nampak? Kecil je. Macam bahasa Tamil je. Tamil lah. Mata ni mana? Tak tahulah. Look like customer coming on demo. Please pay to take a nap. Oh, okey. Aku dah cerita lah. Mana kan? Kita baca sikit. A 29 years old woman has been missing from village for the past week. The missing person is a 29 years old resident. According to the police, she has been missing since she spoken with a woman in her 60s wildlife nearby. So ada perempuan ni, umur dia 29 tahun guys. Dia hilang daripada kampung tu. Aku tak tahulah kenapa dia hilang. Kita tengok je lah macam mana cerita ni. Okay, dia kata, looks like customer kami, space to snap. Space. Oh, dia kata space je lah. Dah lama live kecang, baru setengah jam. Setengah jam, aku start ke 10. Wah! Kenapa tu? What happened? What happened? Sejuknya. Kipas lu. Panas guys. Hangat. Sejuknya. Korang rasa tak? Aku sejuk . Sejuknya. Apa yang suruh sangat? Tu, hantu tu. Susah. Okay. Apa yang terkejut guys? What happened, pakcik? Genji Bakayaro. Pakcik buat apa? Putar. Nama pakcik ni putar. What was that? I saw something in the sauna room. Could you go check it out for me? Kenapa aku kena check? Kenapa dia tak check je? Sauna? Sauna dia kata? Sauna kat sini ke? Sauna ni ke? Boleh masuk tak? Okey, tak ada apa-apa pun. Tak ada apa-apa pun. Pakcik ni penipu, guys. Was there anything? I swear I saw something. Awak nampak apa, pakcik? Penat sangat pakcik ni, aku rasa. Display is giving me the creepy. Creeper, I out here. Oh, pakcik dah takut, guys. Maybe dia nampak something lah, aku rasa. Gimana, pakcik? Hello, boss. Sorry, lama tak join. Hello, T. Bagi tu Sim City. Selamat datang. Selamat datang, Siti.
Alamak, customer. Customer ke? Eh, bukan. Ada sun? Dah. Okay, aku kena clear out the space. Please. Aku kena cuci lagi tempat ni. Okay, mana penyapu guys? Eh, bukan penyapu. Mop lantai. Aku kena cuci tempat ni. Tutup dulu. Laju betul dia bagi baju. Itulah kan? Okey, gini dia lah. Tak jelas sangat. Aku tak nampak. Mana dia punya kain mop? Boleh keluar ke? Oh, boleh keluar. A girl like you. Hah? It's perfect for the offering. Apa OJT, Chang? Kena kerja tempat ni? Oh, so aku ni kereta perempuan rupanya, guys. Bukan lelaki. Oh, ada tandas. Ini tandas eh. Itu tandas dah, guys. Ada apa-apa perempuan nama ya? Oh, aku kena klik kat sini juga. So, dua tempat kena. Jalan tembus ke awet tadi? Jalan tembus. Hilang terus makcik tu. Bukan awet tu. Makcik tu. Okey, sekarang kita kena cari barang. Ni broom. Sini broomnya. Kejap, boleh kita clean tempat bandar lelaki tu. Oh. Macam tu cara cuci dia. Okey. Okey. Seorang berlaku, seorang kerja ni. Tak ada partner ke? Dalam ni ada kotor tak? Kita tengok sekejap. Tak ada kotor. Sana okey. Chai, ingat saya tak? Tak ingat. Siapa yang masuk setari aku ingat. Itu je nak beritahu. Sorry sangat. Hari lama Chai. Itulah. Alhamdulillah. Thank you the queue. Thank you guys yang sudi malam. Ni. Hadiah malam ni. Dah lama aku tak rasa ni. View lebih dari 10 ni. Lebih 20. 30 je tu lah. Kena cuci sini ke? Item ngomong malam ni membus pula kan? Tak ingat ke ayah gamer ni? Ingat kan? Nama ayah gamer aku ingat. Aku dah kata lah jangan tukar nama. Tukar nama memang aku tak ingat lah. Ayah gamer aku ingat. Kalau nama tu, lepas tu gambar fake account pula. Gambar hitam. Macam mana kita nak kenal? Ada orang ke? Takut ada tak ni? What done? Take a bath. Oh, aku boleh mandi guys. Kerja settle. Boleh mandi, boleh mandi. Jom mandi, mandi, mandi. Take the shower, jom. So, kereta dia perempuan guys. Aku ingat kereta ni lelaki. Perempuan rupanya. Okay, dia mandi tu. So, aku nak buat apa? Okay, angle ni macam tak menarik. Aku mandi tu macam biasa. Eh, siapa tu? Siapa tu? Huh? Siapa tu? Wah! Wah! Siapa tu? Mana? Tak ada apa-apa. Tak ada bayangkan Jimin kan? Oh! Jom! Monyet rupanya. Terkejut aku. Chang, girl tak botak lah. Tak botak lah kot. Weh. Weh, siapa tu? Kawan siapa tu buat hal? Tak tahu. Monyet guys. Siapa tu guys? Hari kedua, Akimura Maina. So aku rasa nama kereta ni, perempuan ni Akira Maina guys. Alamak, alamak gantung. Perempuan kan, kereta perempuan. Alamak gantung, benda-benda menarik pula, takpelah. Okay, hari kedua, kita go terus. Aku tak nak tengok lama-lama, benda gantung tu. Vinegrate, thank you for 2, 5 level up. Thank you, thank you. Thank you so much.
Okey, sambung kerja. Tergantung. Aku tak tengok lama-lama eh. Korang jangan fikir pelik-pelik. Pinkies. Jaga mission. Sekejap guys. Sebenarnya kita pergi kerja kan, kita tak nak pergi temple. Sebab pakcik ni macam ada tahu something kan. Kita borak pakcik ni balik. Pakcik tokong ni. Pakcik! If you need more help, smile. Head over to offertory box and offer a prayer. Smile. Ya, aku tahulah. Kerja nak smile je. Aku tahu. Always smile. Ini kalau jumpa hantu pun smile guys. Senyum dalam ketakutan. Itu kenapa borak peeping ya? Korang teruk tu. Itu siapa tu kat atas depan tu? Siapa tu guys? Makcik? Dia tengok siapa tu? Kenapa dia letak bunga kat sini? Ini bukan kubur. Aku tak nampak muka dia. Makcik? Makcik buat apa makcik? Tak nampak muka lah guys. Tak nampak muka. Ada burung gagak. Apa ni? Boleh ambil. Eh, boleh ambil lah. Macam mana ambil? Oh, apa ni? Ni misi apa? Nanti lo, jangan sentuh lo. Ada misi menarik aku tengok. Cantik je warna pink. Risau. Yang cakap yang ni umur 29 tu kan? Maybe lah kot. Maybe lah. Macam ni. Ni maybe mak dia ke apa? Okay. Customer come in. Customer come in lah. Alamak, aku nak bekerja. Oh, ada lagu guys. Oh, nampak klasik sikit. Aku ni terampung kat atas kaunter ke apa guys? Tak dapat kaki pun. Siapa ni? Oh, Miss Semaknya abang ni. Macam Yakuza. Okay, abang Yakuza nak apa? Towel pit. Aku ambil duit tu. Towel tak payah bagi. Oh, tak nak bagi. Terpaksa gak. Aku dah bantai aku ni. Nah, abang. Sorry abang. Hey, bring me a drink in 50 minutes. Got it? Allah. Allah. Dia suruh aku buat minuman guys. Macam masuk-masuk customer kami dah. Dah masuk dah. Dia suruh aku buat minuman lah. Eh, siapa pula ni? I'm just here to find my errand that I drop cheese. Kenapa? Kenapa muka orang creepy guys? Tak ada mata. Oh, perempuan tu masuk je. Cari barang dia. Macam mana aku nak keluar guys? Bagi dia minuman. Tak boleh. Razo body soap shampoo. Hello. You can come in. Apa tu? Mr. Girl. Siapa tu? Kenapa dia tak keluar? Okay. Dia dah mati kot. Mungkin. Sekejap. Kenapa dia tak keluar guys? Okay. Kenapa dia back balik? Kenapa dia back? Dia malu dengan aku ke? Dah sudah. Sudah. Memang customer suka datang kejutan budaya ke? Itu kan? Okay ni. Lulai customer are coming anymore. Press space to net nap. Okay. Dia keluar. Siapa tadi guys? Ada satu perempuan kecil tadi. Tak keluar pun. Okay. It's been for about 50 minutes. I got to get that man a drink. Oh, see. Aku nak ambil minuman untuk abang tu. So minuman ambil kat mana guys? Minuman. Minuman. Sini ada tempat buat air ke? Sini ke? Bukan. Abang tu nak minuman guys. Cerita bilik lelaki. Minuman. Oh, terkunci lah. Macam ada orang. Oh, ni kot minuman. Ah, ni minuman. Macam nak ambil? Macam nak ambil guys? Ah, dapat. Let's go. Pergi dah. Lagi baru kot. Lagi baru eh. Good girl. Listen. Why do you work here? I have no choice. You always have a choice. You want to work for me? Kerja apa eh abang ni? Si jahat ni. A girl like you could easily make 1,000 times of what you make now. What do you think?
Let not waste your precision life here. Apa tu? Allah. Fikirlah, tak apa. You think you are more than you are actually worth? Better be careful. I be nice here. If it wasn't me, you really. We have no choice. Wish, kenapa tu? Wish, tak pakai. Wah, kira tak pakai suara, dia risau aku. Depan perempuan lho. Oh, ke mana tu bang? Abang, jangan macam-macam bang. Saya nak cari rezeki halal. Itulah. Kau nak pergi apa ni? Aku rasa lelaki ni jahat, guys. Oh, dia balik lah abang ni. Abang ni balik dah. Okay, sekarang aku dah boleh buat apa ni? Mesti kena cuci balik kan tempat ni. Jaga. Risau berendam sekali towel. Itulah. Lain macam eh. Tak orang kerja apalah dia nak pergi kat Chang. Macam risau je. Aku macam tak percaya. Tak orang kerja apa dia pergi. Oh. Gelap. Oh no. The light are off. Gotta figure out where to get it working again. Gelap pula. Dekat mana power breaker, guys? Aku nak keluar ke? Sini kot. Power breaker kat mana? Aku tak tahu ni. Gelap sangat ni. Gelap sangat. Takkan power breaker dalam ni? Keluar kot aku rasa. Kerja dalam gelap ni. Siapa yang suka? Siapa yang suka kerja dalam gelap ni? Tolong. Sini ke? Oh, sini-sini. Power breaker kat sini. Power breaker kat sini. Kenapa tak ada buka? Tengok kena gelap tu eh. Power breaker kat sini. Aku maybe kena cari ni kot, guys. Kena cari screwdriver. Screwdriver kat mana? Oh, boleh lari lah game ni. Power breaker kat situ. Tapi aku tak tahu nak buka macam mana. Maybe kena balik rumah kot. Atau ada barang yang dia boleh ambil. Dalam. Eh, lamanya. Gantung tu. Tak kena-kena lagi ke? Tak ada apa-apa ke? Suruh die bar ke apa? Boleh buka power breaker tu. Tak adalah. So, bukan lah. Bukan-bukan. The bad house, guys. Siapa tanya? Siapa yang baru masuk the bad house? Tajuk game ni. Yo yo, thank you for give. Indah sekali risau korang ni. Tak habis. Aku tadi buka lah game dia tu. Eh, gelapnya. Gelap sangat ni. Yo yo, thank you for give, yo yo. Tadi buka lah. Kenapa eh? Kedai ni, kena masuk kedai ni dulu. Aku masuk kedai ni. Kenapa kedai ni ada garden? Kedai apa lah? Makcik, mata mana makcik? What do you think you are going? Oh, tak boleh. Aku nak borak makcik tu. You don't look like the type who can afford things. This appliance. They are my babies. Huh? Babies? Feel free to take a look. Just one thing. Absolutely. No battery. You hear me? Aku dengar. Aku nak buat apa dengan macam ni? Boleh ambil ke? Oh, tak boleh lah. So, ada benda kena buat. Kena tarik makcik ni keluar. Diorang ni perlu pecahan ke kat muka tu, kan? Gini dia pandai lah, developer ni. Dia buat macam creepy sikit ni kot. Is fire alarm? Try, tekan. Dia keluar makcik tu. What are you doing? Allah. It was accident. Okay, aku dah distract makcik ni. Jom, jom. Okay, distract makcik ni. Jom, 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 jom keluar. Makcik tak cik ke? Punya banyak kipas. Itulah.
Aku tertanya juga. Okey, mantap. Bau, mau buka karen aku. Rumah mandi ni dicuri karen ni ke? Karen. Apa karen ni? Dicuri karen kedai tu ke apa? Hai. Hai. Mana kain? Mana ni? Penyapu. Mop. Oh, dia kotak kat tepi pula. Macam tu eh. Okey. Ke tepi pula. Oh, atas eh. Tembak apa tu? Sampai atas. Okey. Okey, jom. Ke belah sana lah. Ada kena pusti gelap. Itu lo kan? Itu pun tak lah. Dia nampak creepy je pandai orang buat. Dia pergi ni. Dia terang pun si creepy ke? Okey, berapa banyak ni nak tembak? Weh. Weh. Tak hilang. Macam tak hilang. Word done. Take a bath. Tak hilang. Tak hilang guys. Aku kenapa aku tak ada. Ni lelaki perempuan. Perempuan lah. Betul lah. Betul boleh mandi lah. Take a bath. Bath mana? Jom sambul. Mandi lu. Tak hilang logo tu. Kita selama mandi. Mana kau shower? Shower keluar lah. Okay. Seramnya mandi sorang-sorang. Siapa yang bisik-bisik kat aku tu? Hitam. Oh, settle dah. Buat apa ni? Oh, mandi kat kolam pula. Kasa pun tak ramai tapi melata kotor kan? Okey, mandi kat bed pula. Ah, siapa tu? Jenguk-jenguk aku dari jauh tu. Oh. Limoh kah? Mana patulan kat cerita ni, Chang, kat cermin? Tak tahu. Diorang malah buat kot dia berlepa ni. Ya Allah, dalam kolam. Dalam kolam lah. Muncul kolam kah? Awal sangat bagi aku jump scare. Nah. Dari bawah. Mana? Ada gambar anime guys. Siapa yang mandi tu kat sebelah tu? Aku tengok jap. Siapa yang mandi kat sebelah tu? Oh, tak ada orang mandi. Siapa yang mandi ni? Ui. Ui, siapa yang buka air ni? Mubaziak lah. Hai. Nanti, nanti ambil air naik, siapa nak bayar? Bukan aku. Pakcik tadi kena bayar. Okey. Eh, berbanyak lagi. Ada lagi. Wow! Siapa jerit tu? Ada orang perlukan bantuan, guys. Muka hantu tu macam mana? Saya tutup mata tak nampak. Tak tahulah. Tak tunjuk lagi. Apa terjadi guys? Oh, okey, makcik ni apa ni? Dia berdoa guys. Kenapa? Aku tak boleh masuk tau. Bilik mandi laki tu. Kenapa eh? Mesti ada something guys. Dekat ni, tempat mandi ni. Bear house ni. Oh, wah, makin banyak lah. Pusing. Banyak lah. Hari ketiga lagi banyak guys. Baik pakaian dia. Oh, sorry, terbusi lah. Terbusi lah. Okay. Sami datang kan? Okay, hari ketiga guys. So, hari ketiga ni mesti lagi seram aku rasa. Baik kerja dengan Ikuza je, Chang, kan? Dapat lagi. Guys, bagi aku berapa sekejap, nak minum air sekejap. Sekejap, eh?
Hai. Okay, I'm back. Kenapa tu? Rezeki jangan tolak, risau. Mana pink, hitam, biru. Aku hafal lah. Aku tu kejok je. Okay. Eh, suami tak payah lah. Nantilah. Aku rasa suami dia mesti ada pancin. Time memerlukan. Mesti kena jumpa dia. Kau, aku borak suami dulu sekejap. Sebab perempuan dia kena ganggu tadi. Borak dengan dia. Now, if you need more help, smile. Head over to the offertory box and offer the prayer. Smile. Boleh ke sekarang? Oh, tak boleh. Belum pergi. Maybe kena ada benda kena ambil kot. Chang, CEO okey je. Bahaya. Itu kan? Segi perut. Apa ni? Missing cat poster. The candy store cat. Apa ni? The candy store. Boleh masuk ke candy store? Candy store ni? Oh, tak boleh. Ingat boleh masuk candy store ni? Gambar apa ni? Hoi! Wanted poster. Ada orang jahat guys. Lagi muka dia hitam. Pelik tu. Gambar wanted. Hei! Alert punya. Kenapa ni? Oh, monyet tadi guys. Monyet tadi matilah. Dia jadi bangkai. Nampak ni? Monyet tu. Smile Char, smile eh. Baru nak beli gula-gula. Tak boleh masuk lah. So, pemandian tempat lelaki tak boleh masuk. Tinggal perempuan je. Aku tak tahu sebab apa. Tak masuk tu. Customer kami. Lelaki tak boleh masuk. Tak tahu sebab apa. Kenapa tak boleh masuk? Perempuan je boleh. Tunggu sekejap. Nah, dua customer serentak guys. Give me a shampoo. Shampoo. Towel. Dengan towel. Towel. Acik nak dua towel. Buat apa dua-dua towel macik? Okay. Hey. Dah macik eh? Oh, dia bawa kawan dia sekali. Lupa je. Patutlah minta dua. Is that a new girl? New girl macik. Kenapa macik? Memang new girl. Belajar lagu-lagu penuh nostalgia. Oi, ai. Abang, tempat mandi lelaki tutup bang. Kenapa abang datang? Cilapin. Hey you there. Why the glam press? You need help. But you are alright now. You are love my chillate case. The fact that you are here with me is proof of that. I give you this, the spirit of chillate case. Benda eh? Bring it with you and you will be full of vitality. Chillate case. Apa benda chillar eh? Chillate case ni apa? Mamat ni rapper ke apa? Chillate case believer. Chilapi. Chillate case is always with us. Saya tak faham. Chillate case ni apa bang? Some call him God, but properly we call him Chillate case. Oh, dia punya agama kau sukut. Chan, nak tanya. Apa cerita pokok kau kat Plants vs Zombie tu? Tak tahu. Boleh je tengok di saya lepas ni. Kalau sempat. Ada masa aku buka game tu. Lama tak main. I see. I guess I will take it. Apa benda ni? Dia punya ni kot. God dia. Dia punya ni. Kepercayaan. Well then, that be 1,000 ni. 1,000, mahal je. I don't have that kind of money. Chilla bean. Careful girl before Chilla the case abandon you. Chilla bean. Apa benda ni guys? Siapa mamat ni?
Jajak, aku tak faham apa yang dia orang bincangkan. Aku pun tak faham. Mungkin mamat tadi tu dia macam ada satu ni ah, satu agama lah. Dia percaya dengan patung tu lah. Ah, macam tu lah. Dia ikut kepercayaan. Okay, answer the phone. Hello. 8 1 2. Huh? What was that? 8 1 2. Apa benda tu? Hai, hai Zati. Zati, welcome to the stream. Baru masuk ke Zati? Zati lambat sejam Zati, tak apalah. Welcome to the stream Zati. Oh ni makcik sampai dah. Again like you. Aku bunyi macam nenek sikit. Again like you. It's perfect for the offering. Macam tu ke? Macam pelik eh. So makcik macam mana? Ai, tak pandai ya. That's all for today. Eh, kenapa makcik tu seorang je? Bukan ada dua makcik ke? Easy to get baking soda for the local candy store. Why the candy store? Rasanya kan macam makcik tu offer perempuan dekat hantu. You serious lah? Mana aku nampak dua makcik tau, yang balik seorang je. Kan sebab makcik offering kan. Dah kenapa kepik Chang? Oh sorry. Kepik eh? Ya ni lah guys. Aku cek sekejap. Mata nama makcik ada dalam ni. Tak ada. Yang datang tadi dua makcik tau. Tinggal dia seorang je yang balik. Dia agak size tu. Makcik ni perlukan perempuan muda untuk pemujaan. Oh, you ke? Ke depan tu siapa? Dia kata pergi candy store. Candy store sini kan? Okay. Siapa ni? Yakimo. Okay. Sedap eh makcik nyanyi. Oishi shiakimo ga yakimashita. Jepun guys. Ukimashita. Shio atatame kongari yaita. Ehe. Oishi shiakimo wa ikaga deshou ka? Oishi itadakimasu. Nice to meet you. Eh, first person yang dapat buka kan? Yakimo. You want a potato? Amik lah. Thank you for focus sendiri. However, you have a policy of asking for few potatoes question to give you the right to eat one. Kuat sangat macam nyanyi. Where do sweet potatoes grow? Potato kat mana? Guys, aku tak bising sangat makcik ni. Guys, sweet potato tumbuh kat mana? Bawah tanah kan? Dirt kan? Betul tak guys? Bukan pokok, pokok bukan? Underwater bukan? Dirt eh? Betul tak? Wrong. You are not only a disgrace to all potato eater of the world, but also the world human race. Come back and try again. Bukanlah guys. Hey hey. Nice to meet you. You want to open the door? Bukanlah. Bukan the. Antara tree dengan underwater. Bukan the guys. Aku rasa try. Kita try 3, kita 3 lah, 3. Ah, underwater lah guys. Underwater lah guys. Underwater. Shiachimo. Shia. Sedap je ni. Last pilih semua salah, itu masalah. Shiakimo. Let's meet you. Yakimo. Macam pelik kan underwater? Pelik kan? Kenapa underwater? Shiakimo. Salah lah. You are not a guest. Eh? Yakimo. Salah lah guys.
Hai, dah lama tak jumpa Kaca. Hai, tiba. Kita stream. Tiga-tiga salah, guys. Semua salah. GG tu. Kejap. Aku jam. Amakute oishi ishiyaki imo wa. Aku jam, guys. Ishiyaki imo. Hello lah. Bak kau tadi kau rasa? Bak, aku sebab. Aku sebab ni, guys. Where you harvest them. Dah, betul. Betul lah date tadi. Okay. Bising makcik. Okay, potato ni, guys. Dia bila musim, kan? Bila musim? Kau boleh beritahu kat chat. Bila musim? Shiyakimo. Shiyakimo. Bising sangat, makcik. Shiyakimo. Ni saat musim bila, kan? Shiyakimo. Kentang ni musim bila, guys? Spring kot. Sama, kan? Shiyakimo. Tak ada sama, eh? Sama, eh? Salah. Bukan sama. Shiyakimo. So, bukan sama. Bukan sama. Kita try spring. Okay, ni dia. Try spring. Bukan spring lah. Winter kot. Bukan. Okay, the paper ni memang scam aku, kan? Yakimo. Dia kata, eh! Aku rasa gini, gini bug lah, guys. Salah pulak. Dia kata sakit, eh? Yakimo. Aku try. Yakimo. Dia tengah laju, guys. Yakimo. Rasa berapa saja bagi salah, patutlah. Cara winter, eh? Bukan winter. So, autumn lah. Mesti luruh, guys. Mesti luruh, aku rasa. Kentang. Mesti luruh. Isyo atatame kongari yaita amakute oishi ishiyaki imo wa ikaga deshou ka? Mesti luruh. Try mesti luruh. Ishiyaki imo. Betul lah, mesti luruh, guys. Mesti luruh. Do sweet potato bloom flower? Mana ada? Eh. Oh, kentang kan ada bunga, guys. Masya-Allah. Oh, kentang ada bunga, eh? Oh, yes, eh. Salah. Sorry, guys. Bisa sangatlah pakcik ni. Siap. Jawab tu. Ada bunga. Okey, ada, eh. Okey. What do you look like? Oh, wah. Ada, eh? Bising ke macam ni? Yakimo. Macam mana, kan, gambaran dia? Tulip ke morning glory atau dandelion? Shiyakimo. Amakute oishi ishiyakimo wa ikaga deshou ka? Jangan marah. Korang marah ke macam ni? Tulip ke? Dia ni bukan lagu ke? Morning, kan? Morning. Okay, tak stream padang. Morning. Tulip. Try tulip, eh? Morning glory, eh? Okay. Betul lah morning glory. Bukan. Morning tu, Cam. Oh, ya ke? Okay, final. Shiyakimo ga yakimashita. What is the best way to eat a sweet potato? Oh, wah. Shiyo atatame kongari yaita. Bakar lah, kan? Amakute oishi ishiyakimo wa ikaga deshou ka? Bakar lah. Shiyakimo. Dia jila bunga yang boleh titiup, ba. Oh, ya ke? Titiup dia. Yakimo. Microwave. Sumpah lah. Bisa macam ni.
Syakimo. Big kan? Yakimo. Stone big eh? Betul lah. Well, well. You have proved worthy to creep to my crib of the crooked potatoes. Hit is. Enjoy it. But don't eat too fast. So big. Yakimo. Okay, dapat dah. Dapat dah. Dapat dah. Syakimo. Yakimo. Dia ambil terbang guys. Sedap macam dia. Ada. Lepas tu kau salah ke kena guna dia. Syakimo. Ada. Syakimo. Tak ada aku. Tak ada aku guys. Pakcik usia aku takut aku. Yakimo. Hai pakcik usia. Okey jom. Kau tahu aku nak pergi mana guys? Pergi belakang ke? Oh boleh. Yakimo. Tadi makcik suruh bagi kedai ni. Kedai gula-gula. Enter kena store betul. Kena ke store tu. Tu patut-patut ke lipat. Dua-dua kot. Ah ni makcik ni. Makcik ni. Oh makcik ni owner. Ni makcik tadi ke? Ya Allah seramnya tak ada buku tak ada mata. Borak lu. Young lady. Oh ni macam lain. You have beautiful eyes. Mind if I take a closer look? Makanlah abang panas-panas. Makan-makan sekejap. Sorry eh. I can help it when I see such glistening pair. Ui dekatnya. Makcik ni. Makcik dah tak ada muka makcik. Macam aku nak makan benda ni guys. Sweet potato. Aku tak ada makan sweet potato. Muka dia pasal aku tak tahu. Apa ni? Oh ada benda kan boleh buka kan. Boleh apa-apa boleh interact tak? Selain tu. Ini kedai gula-gula ke rumah hantu kan? Gelap tu kedai dia. Gelap sangat ni. Jom keluar. No chang, makcik ni nak berniaga ke tak? Kedai kosong je kan? Oh, pakcik. Potato dah hilang guys. Masuk balik ke rumah mandi tu? Masuk balik ke? Ke belum pergi? Ke balik rumah guys? Mandi bawa potato ke? Takut aku, seram aku. Tok gambar tu. Bukan. Baik rumah ke? Baik rumah eh? Aku baik rumah eh? Itu siapa ke depan tu? Nah, pakcik! Wah, kucing mana tu? Pakcik lamanya kucing. Oh ada kucing dalam ni. Keluar kucing. Keluarlah. Keluarlah kucing. Nak kari pot sikit ke kucing? Ah. Kucing nak pergi mana ni? Eh hilang abang tu. Mana abang tu guys? Aku nak bawa kucing ni pergi mana pulak? Kucing? Kucing ni aku buat mana pula? Ni kucing hilang tu kan? Ah lah ada kucing missing kan? Aku nak bawa ke siapa ni kucing ni? Tengok balik. Mana poster dia kucing hilang tu? Ini kan? Missing cat poster. The candy store cat. Oh so kucing. Oh ni kucing makcik ni lah. Okay jom kita bagi makcik tu kucing. Mana dia tak ada tu? Tak ada. Oh, so ni kucing makcik ni. Kita dah sebut kucing. Nah, makcik. Is this your cat? Tamachan. Welcome back. Thank you, young man. Now for the gift. Bagi apa tu? I made it especially for you. Take good care of evil you. Chunkles. Dia cium aku ke? Okay? Kau ajar makcik ni. Japanese doll. Ooh, Japanese doll. Apa ni? Chess key? Oh, chess key ni. Man kan? Dah kepelat lah.
baking soda. Can you add the space? Cleaning up this place. Kena back balik kot tempat tadi. Jom. Selama ni dia terkurung dalam tandas je. Bukan hilang. Pemalas nak cari. Tapi Najib buat poster. Itulah kan. Baking soda ni kena buat apa? Buat batuk ni. So kena clean apa ni? Clean tempat ni ke guys? Tak kan? Bukan. Tak ada kereta pun. Busy macam tu kan? Busy. Busy jaga kedai gendi eh. Tak boleh masuk. Oi, tak makan lagi benda ni. Aku nak makan benda ni. Tak boleh makan guys. Kalau boleh makan aku dah lama makan. Jom. Ini tak ada pintu guys. Balik rumah ke? Girl ni aku rasa yang kat bukit lah macam. Ya ke? Siapa? Oh yang pakcik tu eh. Jom try. Dia cuba, kita cuba. Hey guys, thank you tau yang tap screen. Thank you so much. Mantap kali. Try 20k kalau boleh guys. Oh lah pakcik ni kan. Try. Now if you need more help, smile. Head to offer of 3 box. Offer prayer. Smile. Ya, yeah, aku tahu pakcik. Try. Now, sama je. Smile. Dia suruh aku senyum ni pakcik ni. Eh, tadi senyum. Tak ada pakcik. Tak ada kaitan. Bukan kot. Ingat pandang belakang, Chang. Lepas bangun. Pandang belakang lepas bangun. Jom balik. Reja patut tu. Reja macam mana tu? Baling eh? Apa tu? Small don't die. Big trouble people. Okay. Masuk tu. Oh, banyak je. Tidur ke? Sama tidur ke? Ini apa ni? Ini apa? Benda tu. Takut dia orang tengok aku je guys dari bilik tepi eh. Hey, bahayanya lubang ni. Okey, aku nak buat apa ni? Ni gantung banyak bila kering. Kepanaskan guys, sweet potato ni. Aku lapar nak makan. Bukan. So bukan lah, kena keluar balik. Patut tu jadi pedangkal ke bang? Tak pasti. Tengok macam mana. Patut dia bantu aku ke patut. Aku nak buat apa sekarang ni? Jaga dalam ni tau kan? Risau je. Dah lah, kereta ni perempuan guys. Dia kata clean ni tau. Clean this up. Takkan kena clean dekat rumah ni? Dekat kedai ni makcik ni. Baking soda. Baking soda buat apa lah makcik? Ha makcik? Aku nak buat apa dengan baking soda ni makcik? Takkan kena kerja dekat kedai dia? Membaik kerja perempuan dia kena buat? Tak ada barang. Aku nak clean macam mana? Penyapu dekat ni. Penyapu dekat belah laki punya tu. Aneh. Tak boleh masuk. Ini apa? Chess PG. Oh. Asal lagu tu. Kuat je. Buang baking soda ni? Bukan. Ah, lag. Okey ke? Okey. Cuba kita lag. Kita slow tu. Aku kena buat apa sekarang ni? Sekejap, aku jam. Dah tak ada clue. Cuci pakai baking soda tu rasanya. Cuci apa tu? Cuci apa ni? Cuci apa ni? Bersihkan yang perempuan punya kot. Ya ke? Perempuan punya? Perempuan punya mana? Dekat ni lah. Dinding?
Oh, dinding tu eh. Kan? Dinding ni kan? Tak boleh lah guys. Kan? Pakai potato pun tak boleh. Saya pergi sudah. Tak boleh guys. Oh. Ini apa? Oh, ni. Oh, ni. Baku pasal. Paip ni guys. Pakai baking soda. Eh, macam. Baking soda ni untuk apa? Alau benda jahat ke? Ada lagi tak? Tak ada. Tak ada kan? Hello Chang, hello Ariel, welcome to the stream. Selamat datang Ariel. Sekejap. Dua je kan boleh pakai, pakai sodor ni. Baik tu kenapa eh? Aku tanya. Ah tu warna merah aku nampak. Apa ni? Ah, oh betul, settle lah. Oh, cuci pipe je, pakai baking soda. Tak apa je. Mandi dulu. Ah, aku rasa pipe dia bau kot. Ariel, thank you for 1GG. Thank you so much. Okay. Mandi dulu. Okay. Okay, tak ada apa-apa dah. Aku nak buat apa ni? Huh? Tak ada apa-apa. Ada bunyi dah. Okay. Ada benda aku kena buat ke? Oh, tak ada. Take a sauna. Take a sauna. Aku nak ambil sauna, guys. Tuh. Take a sauna. Oh, duduk sauna, guys. Oh, first time duduk sauna, guys. Panasnya. Selesanya. Itu kenapa tu? Kat luar tu. Jerbu ke? Tak apa-apa. Tengok je. Tak ada pertolongan diri kat cermin pun. Itulah. Dia berapa malas guys. Malas-malas. Okay. Why? Aku tak expect belakang. Weh. Aku dah jumpa. Okay, kita dah jumpa lah. Rupa hantu tu macam mana. Weh, seorang budak. Betul lah. Memanglah. Okey, tinggi sikit. Okey. Oi, aku oi, aku tak expect belakang. Aku agak kan. Tengok macam jam ski ni, duduk sini. Belakang eh. Kecil aku. Macam macam tu gimana guys? Macam tu. Apa macam tu buat? Apa macam tu buat? Ni macam yang berdoa kat depan ni apa? Rumah mandi tu. Okey, hari keempat dah. Kita berada hari keempat. Kejut aku. Oh, dah ada kipas. Dah upgrade. Ini kenapa? Uish. Rambut siapa tu? Aku tertanya je. Ada TV. Ada kipas. Pandang belakang. Ke belakang-belakang. Pandang belakang mana, Syed? Kejut aku. Okey, jom. Pergi kerja. Nak tengok hantu lagi, Chang. Lepas ni. Alah, tak nampak hantu. Itulah. Tak fokus. Macam mana nampak? Fokus lah. Jom. Mana pula kipas tu? Aku tak tahu. Mungkin wireless kot. Jumpa makcik tu, guys. Makcik dia kenapa dekat situ? Ui, makcik. Sumat ya, makcik. Borak kan dia? Sup. Dia nangis. This is the only picture I have of her. Sup. Dia sedih, guys. Where is the girl in the picture? She's my granddaughter. She's... Oh, cucu tu, guys.
Granddaughter. Okay. Oh, baking soda tak ada dah. Yeay, dah siap guys. Mantap. Tempat menjalaki dah ni, dah siap repair. So, kita kerja macam biasa. Aku terkejut tadi pusing. Belakang punya hantu. Oh, sampai dah. Customer datang pun nak seram. Body soap and shampoo please. Ah, seram sangat customer dia guys. Gini memang Wonder Sin. The focus customer character creepy je. Shampoo. Cantik lah buka, rambut pendek. Okay, body soap untuk badan. Dengan towel. Dengan apa tu duit. Okay, settle lah kak. Kak boleh mandi eh. Macam biasa. Elok-elok kak, hati-hati. Ada hantu dekat sauna dekat tadi. Oh, ada anak, ada buah anak pun. Anak lelaki ke apa? MST, thank you! Hah? Siapa tu? MST, thank you! For 2 pengurus, thank you so much. Eh guys, tengok siapa? Aku terlampak ni. Ada orang lain ke? Kenapa akak tu macam orang Melayu Jawa? Macam Melayu Jawa? Eh! Ah tu, siapa tu? Siapa yang berlari tu? Hei, lajunya! Hei! Eh, toyol ke tu? Shut up to mother. Oh, budak tadi kot. Your child is crying. Gaduh guys, dia gaduh. Dia gaduh guys. What happen? My hand. Oh, alamak. Tangan kena ni ke? Oh, tangan kena kipas. Itulah. Itulah nak buat nakal lagi ha. Kena kipas. Mana mak dia? Mana mak dia? Itu budak tadi kau rasa. Mana mak dia? Panggil mak dia jap. Mana mak dia? Where did she go? Ha, mana mak dia? Eh, mana? Hai. Mak dia hilang guys. First aid kit. Macam mana boleh ada kat situ? Mak dia hilang guys. Takkan mak dia kena bunuh dengan hantu tu? Okay, kita first hit dia. Sama hit me, settle lah. Is they hurt? Ni budak ni tadi. Ah, my mother. She forced my hand in. Ah, my mother? My hand in the fan. My mother? Mother she... Ah, mother. She forced my hand in the fan. Aku lah kena tuduh. Aku tak buat pun. What did you do? Akibatly you hurt my son. Eh, tadi tak ada pun macam ni. I never coming back here ever again. Eh. Aku dituduh guys. Mungkin macam ni kaki dia kerja apa? Tuduh orang je. Okay. Tak apa. Risau kokot kampung ni semua dah mati. Itulah kan. Capu pula dah tandas tu. Siapa dah tandas tu? Bersuara lu? Siapakah kau? Minah mana? Macam jiran aku bye. Macam tu jiran eh. Karen eh. Aku buka eh. Push there. Ah. Hah? Easy there. Thank God someone help. Siapa tu? I ran out of toilet paper. Could you bring me some? Oh, wah, member. Member tak ada tisu, guys. Kesian. You a guy. Ah, lelaki lah. You a guy. What are you in this room ni? Tanda, oh. Dia, kenapa dekat tanda perempuan, guys? Dia lelaki. Salah masuk kot. I just make a mistake. I really need to go. Haha. Could you just bring me the paper stands? Aku nak ambil tisu tanda pula, guys. Ya, member. Salah tanda. Aduh, lucky guys. You save my life. Oh, it's very dry now. Oh, risau. Memanglah. Itu dia colik perempuan 29 tadi agaknya, mungkin. Okay. Wow, ini pakcik dia, Huta.
Pakcik Futa, ni bukan pakcik. Pakcik tu ke mana, guys? Pakcik! Pakcik hilang. Pakcik hilang, guys. Jom kita sambung cuci. Kau ajar pakcik. Dah lah masuk tanah perempuan. Tak tahu malu tu, pakcik. Okey, ni dah. Oh, ni ke cuci lubang ni, guys. Lubang masuk air ni. Yush, why are you running? Why are you running? Okay. Tak nak pergi sebelah ni pula. Eh, mana dia? Okay. Okay, work done. Take a bath. Okay, jom kita mandi. Sambung. Harap tak ada benda gila. Jump scare yang berlaku. Masih ada kan? Tak tahulah. Wah! Ambil belah kiri pula. Tengok apa tu. Alamak. Mandilah macam biasa dulu. Abaikan, abaikan. Saya nak mandi je, awak. Saya nak mandi je. Saya nak mandi je, awak. Buat apa tu? Saya nak mandi je. Ui, hilang guys, hilang. Pergi mana tu? Jangan tarik, kenapa kau layan? Ada orang kat bawah, aku nampak ada orang. Ada orang dalam kolam tu. Ada orang dalam kolam tu. Wow, wow. Apa jadi? Wow, dia marah guys. Aku nak buat apa ni? Aku nak buat apa ni? Aku nak buat apa ni? Lari ke? Lari ke? Weh. Belah lu. Alamak. Pergi mana guys? Aku tak tahu. Aku tak tahu gimana. Ah, sudah. Dia marah guys. Gimana ni? They had to take. Kau gimana ni? Dia letak ke rumah ya? Oh, yo. Oh, kuat je dia. Oi, jap. Apa ni? Aku tak nak keluar masalah, guys. Dia terbang, guys. Dia buka hati. Buka hati. Missing person. Why? Bantai kabur, guys. Member buka hati. Mengamuk. Aiyah, aku nampak kat kolam tu kepala dia. Dah ready nak keluar. Kejut aku. Oh, memang macam ni cerita dia. Memang dia akan datang kat kaca aku. Oh, my sister hasn't been in touch with me. She said she was depressed and quitted her job. I hear she was going to this place up in the mountain and work at a bad house. She is answering my call, but maybe she busy. I worry for her. I should check up on her. Oh. I going to her place for a night and talk to her. Oh, aku jadi karakter lain lah. Ni bibi ni kakak dah kot. Ke abang dah? Nanggal. He Irina. Aku jadi karakter lain, guys. So, karakter tadi dah mati kot rasa. Siapa ke 12 ke Chang? Maybe dah kot. Tak, kalau boleh game dah habis. Untuk malam ni. He Irina. You okay? You don't look so good. I'm sure your sister alright. Oh, sister kakak. Oh, kakak dia kan? I'm sure she just struggling right now. That's all. Irina. Ni tak tahu ni kita perempuan ke lelaki. Adik dia kot. Ni adik dia ke? Adik dia. Ni adik dia. If you need any help, call me. Okay. Test Maho. Now, good luck. Aku pergi pusing balik tadi. Nyesel aku pusing. Dia kejar aku pula benda tu. Dia kejar apa je? Aku ada macam tu je. Muka mana? Tak ada. So aku jadi karakter ni kot. Apa? Adik perempuan tu yang kena kejar hantu tadi. Ni atas lah. Looks like she's not home. Okay. Wah! Ya, aku terkejut.
Memang lah Datuk Tun Rida ni. Ha? Muka mana ni betul dah. Maybe flashback apa yang jadi kat hantu tu. Kid. You are my sister. Tak ni sambung terus. Welcome, welcome. Ni ni adik pada kakak dia yang kerja kat sini. Kat apa? Tempat mandian tu. Hi, you see my sister got here. Oh yes. She's does. However, she on the trip with a few friends at the moment. Eh? She should be back in the less than a week. Can I stay here and wait for her? Why? Of course. But, oh, but the room don't have bath. If a custom here for the resident to use the bath house. Do you want to work here while you wait for your sister? So, aku kerja pula, guys. What do you say? That's all aku kerja, guys. You can stay here for free if you do. Oh, so aku kerja, eh? Sure, sounds like fun if I can stay for free. Wonderful. Let's start for today, shall we? And don't worry about not knowing what to do. It isn't much difficult to run a bad house. Suruh aku kerja, guys. Pakcik ni. Ah, pakcik. Ah, pakcik. Hey, pakcik. Ah? Hai. Kau suruh aku kerja. Kau suruh aku jadi masa keadaan lagi ke? Kena kejar dengan si Cik Limah tu. Hey, pakcik. Hey, pakcik. Eh, okay. Masuk dalam. Dia masuk ke? Ini bilik apa? Tak boleh pun masuk. Ekat. Oh, Epan baru. Epan Key 205. Inilah bilik aku. Bilik sebelah je. Okay, bilik baru guys. Put a bed. Mana bed aku? Tak ada bed pun. Kenapa patung ni berdarah guys? Aku bag pun tak ada ni. Aku tak ambil bag ke? Ah, memanglah aku tak ambil bag guys. Kejap. Bagus. Tak pasal ada bag. Patutlah. Bag tu tinggal. Sebab tak ada orang curi. Pakcik tu hilang guys. Put a bed. Eh, terubah guys. So, bilik ni. Ni lah tembus ke bilik sebelah. Okay, bed dah letak. So, kita boleh sama kerja. Aku rasa macam. Lena tunjuk door tu kat patung tu. Lepas tu, mesti dia lari. Serius lah? Tak ada lah, aku rasa. Tak ada function kot. Ni just saja kot. Fun fun. Creepy lah, depan ni door lah. Jom sambung kerja. Aku tak tahu kereta ni lelaki ke perempuan sekarang ni. Customer kami. Oh, kerja terus guys. Allah, aku jadi ni. Tunggu customer datang tu. Adik dia block guys. Adik dia pulak kena kerja. Sebab kakak dia keluar bercuti. Aku tak rasa kakak dia keluar bercuti. Maybe kakak dia dah mati terus ke apa. Ah, sampai dah. Abang, nah. Tahu lah bang. Pergi bang. Duit. 5 yen. Put the money. Dah. Dah ke? Eh. 5 yen? Put the money? Kenapa terletak guys? Eh. Aku terletak. Ada? Terletak ke? Okay? Oh, makcik. Sorry, makcik. Sekejap. Towel, makcik. Ha? Towel, pit. Boleh je. 5 yen tak boleh. Eh, apa? Hai. Hai. Apa ni? Is that you? Oh, ni kot. Oh, ni kot. Muka kakak dia tadi, guys. So, semuanya berulang macam first tadi, mungkin. Ni kau kakak dia. What is this? The bed is cold. Oh bukan. Aku ingat tadi ni kakak dia. This is a cold bed is it? Did you see my sister? Kenapa pintu tertutup? What? I'm the only one here. I don't care about your damn sister. Siapa ni?
I just want to take a nice hot bath here. I can barely eat. I pay for this for you, know? Sorry, the blue sister isn't working at the moment. Well, go fit is then. I'll be waiting in the sauna room until then. Ah, jangan duduk sauna. Kau kena tangkap ni macam aku. Mampus. Duduk sauna memang silap lah awak. Oh, ni siapa macam ni? Kasar kan? You don't have more... You don't have much more time, eh? You should be there. Kenapa makcik ni? Makcik ni macam alert aku, guys. Makcik, beritahulah aku something, makcik. Allah, makcik hilang. Beritahulah aku. Okay, aku nak fix benda tu, guys. Aku tak tahu macam mana. Nak fix apa tempat sauna tu. Makcik teleport. Makcik tu dah alert tau. Kenapa kau datang sini? Kenapa kau datang sini? Nanti jadi macam kakak kau mati. Makcik dia macam tahu something lah. Tapi dia tak cerita. Ni dia kena tak apa, guys. Boleh tak sini tak? Oh, tak boleh. Ni, aku pelik 5 yen. Apa macam ni? Makcik, makcik tak duduk lagi. Kata nak duduk kat sana, makcik. Buat apa lah, makcik. Dia suruh aku fix sauna punya tu. Tapi kat mana? Ini apa? Aku tertanya. Tertanya-tanya. Bukan. Towel. Bukan. Bagi makcik tu ke? Dah macam-macam nak jadi. Nanti baru nak cerita kan? Bukan. Dia kata suruh fix sauna punya tu. Tapi aku tak tahu mana. Kat luar kot aku rasa. Cuba tengok. Bukan. Mana guys? Ini apa? Shoe locker. I miss the key. Bukan. So bukan. Salah guru. Macam aku tertanya mana? Apaan tu? Tak tahu. Nak cari bilik tu guys. Bilik sauna, repair sauna tu. Ni apa ni? Tak ada apa-apa. Ni tandas. Oh ni enter the boiler room ni. Sini rupanya. Ah, ini dah boiler room. Oh, besar kot boiler room ni guys. Macam aku nak repair. Mana boiler room ni? Oh ni apa ni? Fire. Oh, kena lepak. That's not enough. Need more wood. Oh, kena ada banyak kayu lagi ya guys. Aku kena keluar ke? Cari kayu. Ada lagi ya kayu? Kayu? The lid is locked. It will only open when the water is drained out. Apa ni? But the drain tube is missing. Oh, ada benda missing guys. Kita kena cari. Ada benda missing. Apa tu? Ada benda missing guys. Kena cari ni. Tak tahu apa. Dah kena cari kayu. Kena cari benda missing pulak. Okay. Nak cari kayu eh. Kayu. Kayu mesti kena keluar guys. Kayu eh. Tengah malam eh. Cari kayu. Aku nak cari kayu kat mana pulak sekarang ni. Takkan pakcik temple ni. Nah, pakcik temple hilang guys. Mana pakcik temple? Haa, ni firewood betul lah. Haa, okey. Minta maaf pakcik, curi kayu dulu. Betul lah kayu kat situ. Kogok eh. Nak tiga kayu guys. Tiga kayu. Okay. Lagi. Okay. Satu lagi.
The heating system is working now. I should go tell the lady. Mantap. Jom. Satu benda tu tak tahu apa benda. Nanti ikut. Maybe nanti ikut. Baru buat. Tetek screen kan? Kau boleh. Tetek screen. Bagi banyak sikit. Light ni. Malam ni. Sebab ni ramai sikit. Jumpa awet tu boleh. Makcik tu. Aku risau. Makcik tu duduk dalam sauna tu. Takut berlaku ni. Kenapa makcik tu bertukar baju eh? Sis. Oh ni kakak kot. I was looking for you. I. Wait. Pergi mana? Hai. Lajunya kakak dah pergi guys. Pergi mana tu? Hai. Hilang. Hai. Kakak dah gimana guys? Mana kakak dah pergi? Kakak dah hilang guys. Kena keluar balik kot. Kakak ni rasuk. Maybe dia pergi kat bilik dia kot. Try pergi bilik dia. Dua bilik menyala. So kokok dia. Sini ke? Bukan. Bukan masuk dalam apian pun. Masuk ni. Tak ada pun. Mana mana kakak dah pergi? Dia kena bawa, kena bawa jumpa Tok Sami. Siasa. Mana makcik tadi? Tak tahu. Makcik tadi tu hilang. Tu ya, yang aneh tu. Pergi mana? Pergi Sami tu kot. Tak ada pun guys. Sign. Tak ada. Mana dia pergi? Takkan kedai gula ni? Kedai gula ni tak boleh masuk. Oh tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Dah gimana kakak? Oi? Kakak dah gimana guys? Hai. Aneh. Dah kena tandas tadi. Kena tandas. Saya try cari tube yang nak drain water tadi. Tak tahu tube kat mana masalah. Hilang. Hilang? Adik? Ish, mana perginya laju, lari laju benar. Kan? Laju benar. Aneh-aneh je. Kan? Boleh? Kakak, mana kakak? Ilah mana kakak perempuan ni? Takkan dia masuk dalam ni? Takkan dia masuk boiler room? Kita tengok. Tak ada pun. It's locked. Benda tu lock guys. Ada something kursi dalam ni. Kenapa ada benda dalam ni? Dia tak cerita. Maybe ada bahagian ke bukan? Mana tahu kan? Bukan lah. Mana dia pergi? Aneh. Okey, ni pelik. Mana dia urut? Oh, boleh call lah. Tapi tak dapat boleh interact lagi. Kena pergi taman. Tak ada pun. Mana dia? Aku rasa rumah agak lah guys. Rumah agak. Tak ada. Cik tu betul takut aku tak ni. Terlepas pandang. Tak ada pun. Tak ada orang lah guys. Hilang lah kakak dia guys. Ayah ni. Ini aneh. Kau pakai 5 yen kan? Alah, alah, 5 yen. Try call. Alah. Try call 5 yen tu. Eh.
aku beli kat 2 shilling apa version? Try. Mana tu pakai untuk call kan? Bukan. Tak ada version lah. Maybe tak pakai, maybe belum ikut. Bukan. Ish. Mana kakak dah ke? Aku dah pusing merata dah. Ya ni. Okey, ni aneh guys. Sumpah. Mana? Kakak dia hilang. Cuba tengok. Kau sambung mandi. Bukan kan? Eh, apa tu? Ah, ni ada kunci. Baru aku jumpa. Ada kunci dah guys. Sebab aku check betul. So maybe kakak dekat rumah lah. Try check. Macam ada something dekat rumah kan. Kena settle misi tadi dulu kot. Tak kau sekejap try. Tak masuk rumah kan. Boleh masuk. Jom. Tak ada pun kakak dah. Mana kakak dia guys? Ya panjang sangat ni. Kenapa makin panjang? Dan dalam ni siapa? Ada sweet potato. Bawa pergi dia makan tu. Siapa ni? Siapa tu? Tak ada orang. Ikut jari. Why do hate me so much? Everyone is talking behind my back. Ignore me. Whatever I spot to them. Why did I ever do them? Okay. Ni jari kakak dia. Every time in my life, he went downhill until I meet him at the temple. He scared for me. He loved me. He say we need to keep this relationship a secret. Why keep it a secret? All I want is for him to stay close to me. I happy as long as I can be with him. Okay, dia macam luahkan guys. Macam kakak dia macam ada problem guys. Tak tahu kenapa. Kenapa ada bunyi? Aku dah ketuk. Aku risau. Hai. Siapa dia ketuk tu guys? Ini apa? New papers C. So, tak apalah. Dia jadi perempuan simpanan Sami ke kan? Dia minat dengan Sami guys. Sami pun dia jadi. Minat kan? So keluar balik kot. Dia keluar. Dia suka Sami botok tu dia guys. Jom check balik. Okay je ni. So aku kena back balik ke? Dia Sami suruh smile je. Itu lah kan? Risau. Smile. Jom. Sambil lari tak tukar whip ni lah. Senjata lah. Barang. So ada kaitan dengan Sami ke? Sami tu mana? Aku nak borak Sami tu. Kau ajar Sami. Aku lepas dapat kakak aku hilang terus. Nampak? Terus tak jadi Sami lah. Jadi apa ni? Samun. Mana Sami ni hilang guys? Hilang terus. Tak ada Sami eh. Dan mana kakak aku sekarang ni? Aku nak buat apa? Mana dia hilang? Ada benda yang kena buat ke? Aku tengok bawah tu. Takut aku tak dapat pandang. Kertas ni untuk apa? Newspaper C. Kertas ni guys. Ada benda kena buat kertas ni. Aku tak tanya. Ni apa? Tak apa ni? Letak apa? Tak boleh. Tak boleh. Tak tanya. Norema, thank you. Thank you for give. Thank you for pengurus. Ni lepas rakam abang tak delete. Risau. Newspaper ni untuk apa guys? PC. Aku kena campur-campur ke benda ke? Gabung dengan something benda kat sini. Boleh masuk tak kena store ni? Borang baca ni. Tak ada. Kedua shilling untuk berdoa guys. Di sini ni. Aku try. Untuk sekian. Betul lah. Trade the coin. Try.
okey, betul? Itu je. It's the Umiji port pool. Apa ni? Oh, oh, aku dapat. Aku dapat lah guys. C dengan A. So lagi satu guys, B. Kena-kena cari. Tak tahu mana. Oh, dapat lah guys. Itu je lah. So kena cari ni guys, apa? Helai yang kertas ni. Lagi pas, lagi satu kita tak tahu mana. Kena cari, kena cari je kan. Mana ke? Helai kertas satu lagi korang rasa. Korang rasa kat mana? My sister's car. Boleh, boleh borak? Boleh tekan ni? Oh, tak boleh tekan. Best pula lagi ni. Rasa nak main kan? Untuk story best lah. Untuk story. Lain-lain story best. Nak faham jalan cerita ni? Tak, aku... Masuk balik. Ada, kita ada kertas A dengan C. Satu lagi tak tahu benda. Aku pelik. Rambut ni panjang. Panjang tu. Dia ada, aku tak lemik. Ada bunyi nampak belakang ni. Tak tahu dia mana bunyi tu. Ke di atas tak ada. Ke kat belakang guys. Cuba tengok belakang. Belakang kot. Apa? Tak ada apa-apa belakang ni. Pelik lah. Mana? Satu gi helaian guys. Satu gi helaian. Tapi tak tahu mana helaian satu gi. Kena cari kan ni. Pelik lah. Kena store tak ada apa-apa dah ke? Tak ada Ida. Nak masuk pun tak boleh Ida. Nak masuk kena store tak boleh dah. Poster kucing dah hilang sebab kucing dah jumpa kan. Tak boleh masuk, kena store. Pelik lah. Ke kedai ni guys. Oh, kedai tutup. Hitam. Maybe ada something ke kat sini. Nampak? Trash area. Ada, ada apa-apa eh? Mata ada apa-apa yang kita tak, pas, tak pasan kat sini. Boleh buka ke? Okay. Tak buka. Tak boleh lah. Tak boleh lah. Alah, aku, aku pasang enggak ni, burung ni. Dia pegang macam pegang kertas, nampak? Nampak tu guys? Macam nak ambil kertas ni? Bagi bagi roti kot. Alah, bagi roti. Alah. Apa ni? Shoes locker key. Oh, bagi potato kat burung. Oh, macam mana ni? Lepas tu ambil boleh, oh, boleh pergi kat shoe locker. Lepas tu? Ah, trash place key. Dapat kunci ni. Kampung ni. Ah, apa ni? Oh, drain tube. Mantap. Cuba drain tube, guys. Ok, jom. Kita pergi kat drain tube tu. Aku masih tak faham. Mana kakak dia lari? Laju kakak dia lari. Kakak tadi dah settle? Kakak tadi dah settle? Ya, dah, dah settle. Baru je lah aku. Cuba pasang sini. Oh, settle. Okey, okey. Okey. Ah, betul. Betul buat apa? Oh, cuci tuala. Dah cuci lah tuala. Tuala cuci, tu apa je aku kena buat? Jom keluar. Tuala cuci. Nice. Mesin-mesin pun kadang kan? Betul tak? Lama-lama besar lah. Aku nak buat apa sekarang ni? Sekejap. Okay, tower dah cuci. Tak balik kau tempat asal. Ah, lepas dah cuci. Buat done. Take a bath. Okay, aku dah mandi. Sekarang kakak dah mandi. Aku dah tanya. Puli pula dia menyempat mandi. Menyempat nak mandi ya? Okay. Tengok dulu takut dah ada. Mandi dulu. Ah! Ya Allah, dia muncul. Dia muncul, guys. Weh. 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 Kekera merah ni dia muncul, guys.
Kalau merah ni. Ah, 5 minit. 5 minit. Pergi mana? Pergi mana? Pergi mana? Ah. Kru apa ni? Aku kru apa ni? Ah. Pergi mana guys? Aku lagging pula ni. Kru apa ni? Weh. Cuci semua ke? Kena letak ni? Bukan. Buat apa ni? Pergi mana dah guys? Aku tak tahu ni. Buat apa ni? Kau kena lari guys. Hah? Hah? Aku tak faham buat apa ni? Buat apa? Hai? Sekejap ya? Itik pun macam? Weh! Oh, kena letak! Oh, kena letak guys! Okey, okey. Okey. Lepas tu? Letak apa lagi? Dah lah banyak guys! Mampu aku! Aku letak je. Cepat. Ke bantai eh. Banyak eh barang dia. Tadi ni aku kena bully lah dengan developer. Eh, buka kucing. Apa lagi? Apa lagi kena buat? Alamak. 3 minit lagi. Aku nak buat apa guys? Guys, aku nak buat apa? Alam! Hai! Hai, bukan. Betul ke aku buat ni? Aku pun tak tahulah ni. Oh, kena tik. Oh! Oh, aku tak habis sebelah eh. Oh! Oh, faham. Itik, sabun tak mana? Oh, tu ke? Sempat ke aku ni? Ya Allah. Itik dekat ni. Aku tak ingat guys. Oh, jenuh nak afair ni guys. Sopoh. Sekejap mana pula. Aku tak ingat guys. Kena tengok balik. Apa ingat saya? Tak pasti. Jangan fokus sekejap. Mampus aku. Seminit lagi. Keluarlah hantu ni. Satu sini. Satu sini. Satu sini. Woi, aku dah lah lemah lagi ingat benda ni. Okey. Satu kat ni. Satu dua ni. Buat dulu. Buat dulu. Buat dulu. Sekejap. Sekejap. Alamak. Siapa tutup pintu tu? Okey dah betul. Satu sini. Okey dah betul lah. Kan? Di sini. Aku lupa. Aku tak ingat guys. Itik, itik. Itik mana? Kami tolong tengok gelabah je memang. Aku tak faham ni. Berapa minit lagi? 40 second. Mampus aku guys. Kena repeat balik ni aku rasa. Takpelah. Kita repeat balik. Depan ni. Itik. Itik atas kolam. Okay. Ni satu. Itik atas kolam. Oh, ada ujung. Mana sabun guys? Aku tak nampak sabun. Sabun mana? Mana sabun mandi? Aku tak nampak sabun mandi belah mana? Aik, sabun mandi belah mana? Aik, sabun mandi belah mana guys? Ke tak ada sabun mandi? Tak apalah, kita buat ni tu. Oh, tu belah hujung. Cepat. Mampus aku ni. Ah! Apa jadi?
Weh, mana? Weh. Apa jadi? Yo, serang aku terus eh. Run department. Run department. Cepat, marah aku. Cepat. Jalan lu. Cepat. Cepat, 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 cepat. Wow, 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 wow. Mengamuk dia. Mengesot. Dia mengesot, guys. Dia mengesot. Wow. Run department. Mengesot. Uyo mengesot. Mengesot. Kejap. Kunci, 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 kunci. Jom, jom. Mengesot. Laju dia. So, petang lagi, Chow. Tak kot. Tak pasti. Mai. Oh. Gila lagi ni. Okey. Weh. Sumpah lah. Okey. Wah. Tak, aku syak je ambil kunci guys. Sebab nak lari dia mesti kena pergi bilik. Take shower eh. Jom, jom, jom. Take shower je. Mesti dia muncul eh. Muncul lah. Wow, muncul lah. Hai. Run department. Cepat. Cepat. Ya Allah, cepat. Cepat. Laju dia. Cepat. Wow, cepat, cepat. Aku tak tengok belakang. Aku tak tengok belakang. Eh, aku tak belakang. Aku tak belakang sekejap. Dia pergi ke department guys. Laju dia mengesot. Aku lari, aku lari, aku lari. Kunci saya siap. Tenang, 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 tenang atas. Kunci, kunci, kunci. Lima kosong, lima kosong. Dapat. Cepat, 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 cepat. Wow, wow, masuk rumah, masuk rumah, masuk rumah. Masuk rumah. Wow. Aku selamat. Aku tak selamat ke tak ni? Selamat ke tak? Ah, sudah. Jangan kacau aku. Wuh, dia datang. Okay. Jump scare lagi. Aaaaaah! Ya Allah. Dah agak lah. Mesti ada jump scare. Memang lah. Dari atas saya muncul. Aku nak tarik dengan dia ke? Oh, aku tarik dengan dia. Kena tarik, kena tarik, kena tarik. Maybe aku mati kot. Ketangkap dia. Hantu tu tarik aku guys. Mana dia? Mana dia? Aku nak tengok pun tak boleh. Udah tarik. Bawa pergi mana ni? Abang Jep Malay, orang rumah tak kejut sekali ke? Tak kot. Okay, kena tarik. Kena bawa mana? Sauna eh? Macam kena bawa sauna. Eh? Eh, bukan. Ah ni, rumah ni. Ha. Eh! Guys, ada tu guys. Si Sami tu. Kenapa Sami tu? Woo! Sami tu mati. Ini apa? Oh, keluar dalam tu ni. Hantu dia keluar guys. Ni hantu dia keluar guys. Apa dia jadi? Alamak. Woi, hilang. Weh. Dah wip teruk lah. Game ni. Itu pal pagoi ke tu? Kelajuan cahaya pagoi dia. Pagoi teruk. Selalu pagi pakai tangan. Pakai kepala pagoi guys. Oh, bagaimana tu kak? Chang, kau nak alihkan? Tak kot. Oh.
Menarik.